pintu tak dapat. Dah tukar getah pintu pun sama. Tapi sebenarnya bukan masalah getah pintu. Okay, hai, assalamualaikum. Saya Hairul Mikul. So, dalam spontan DIY kali ni, apa yang pula saya nak share lagi ni? Okay, saya nak sharekan tentang peti sejuk lagi sekali. Okay, masalah dia apa? Masalah dia pintu tak dapat. Dah tukar getah pintu pun sama. Tapi sebenarnya bukan masalah getah pintu. Bukan saya nak sharekan pasal getah pintu. Tapi saya nak sharekan macam mana cara nak adjust pintu yang dah bengkok. Okay, first kali saya ceritakan dulu. Macam mana anda nak tahu pintu anda bengkok atau tidak? Okay, anda kena tutup pintu peti sejuk anda macam ni. Rapat macam ni. So anda kena pastikan penjuru sini dengan penjuru sini sama. Sama rata. Okey, sama rata. Kalau pintu tu agak renggang macam ni, tak sama rata penjuru dia, bermaksud pintu peti sejuk anda bengkok. So bengkok sebab apa? Bengkok sebab barang ni, saya tunjukkan sikit. Okey. Perasan tak dekat dalam peti ais kita, dia ada poket ni. Kadang-kadang kita letak sos, kicap, air botol, kita beli air Coke lah, kita beli air Pepsi lah, kita beli macam-macam lah air. Air kan, kita letak kat sini banyak-banyak. So, bila dia letak kat sini banyak-banyak, dia berat. Pintu tu tak bengkok, tapi engsel ni lari. Engsel ni bergerak. So, jadinya bila dia bergerak, automatically, pintu tu dia akan jadi lari sikit. So, macam mana anda nak buat? Anda kena buka engsel ni. Longgarkan sahaja. Longgarkan sahaja. Boleh nampak? Okay, longgarkan sahaja dan balancekan semula. Balancekan semula tu bermaksud anda kena gerakkan dia lah. Macam tu, longgarkan saja, jangan buka. So, nampak tak? Bila kita dah longgarkan, okay, pintu ni kita tutup. Okay, tengok dekat engsel tu eh, dia boleh adjust. Dia boleh bergerak tau. Dia boleh bergerak, bermaksud engsel tu dia boleh slide untuk pastikan anda punya pintu tu boleh lurus semula. So, saya harap dalam spontan DIY kali ni, simple je ilmu dia. Tapi ramai orang terlepas pandang dan ramai orang akan buat keputusan untuk tukar getah pintu. Tapi lepas tukar, masalah tak selesai. Getah pintu hanya ditukar apabila, dengar baik-baik, getah pintu itu pecah dan koyak. Kalau tak pecah, tak koyak, okey, dia cuma tak melekat sahaja, itu kemungkinan masalah pintu anda yang menghadapi masalah. Bengkoklah saya cakap. So, saya harap spontan DIY kali ini dapat memberi manfaat kepada anda. Kalau anda perlukan apa-apa alat ganti, peti sejuk ataupun mesin basuh, anda boleh WhatsApp saya di talian 012-7141-639 ataupun anda boleh layari laman web rasmi saya iaitu www.hairulvipul.com. Itu sahaja daripada saya. Saya Hairul Vipul. Assalamualaikum. Bye-bye. Okay, so dah tontonlah video yang saya hasilkan tu. So sekarang ni saya tengah buat satu program, iaitu program pengiklanan dan juga sponsor, sponsorship. So jadinya mana-mana founder, mana-mana yang mereka ada produk nak saya promotkan dalam video-video yang saya buat seperti tadi, anda bolehlah hubungi saya, contact di number telefon di bawah ni. Okay, insyaAllah sekarang kita tengah buat promotion. Nak tahu maklumat lanjut, contact di nombor di bawah. Alright.